Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan yang dikasihi sekalian. Saya Abdul Muiz bin Muhammad Rusli ataupun nama pena saya Abdul Muiz Rusli, bertugas sebagai guru bimbingan dan kaunseling di salah sebuah sekolah menengah di dalam daerah Sabak Bernam. Saya merupakan pelajar lulusan Universiti Al-Azhar Mesir dalam bidang Usuluddin, Tafsir dan Ulum Al-Quran. Kemudian saya melanjutkan pelajaran saya dalam bidang kaunseling penyalahgunaan dadah di Universiti Sains Islam Malaysia. Baik, kenapa pembaca perlu membeli buku Layan Sike Membebel? Seperti yang saya katakan tadi, buku Layan Sike Membebel saya menulis dalam keadaan agak santai. Ini bermakna pelajar sekolah rendah, pelajar sekolah menengah ataupun anda berada di IPTA ataupun anda seorang guru, ibu bapa memang patut untuk membaca buku ini. Sekurang-kurangnya anda dapat berkongsi dengan anak-anak ataupun anak murid atau dengan sesiapa sahaja tentang info-info yang saya kongsikan dalam buku ini. Banyak perkara yang saya sentuh. Antaranya yang boleh saya kongsikan kepada anda ialah apa itu motivasi? Apakah musuh motivasi? Apakah faktor ataupun pendorong motivasi? Saya juga ada menyebutkan tentang bagaimana cara untuk kita keluar daripada mental block. Kemudian saya ada sentuh juga bagaimana untuk kita membina vision board yang menarik. Kemudian saya kongsikan juga bagaimana apabila kita nak berubah, ada 5M yang perlu kita ikuti. Apa itu 5M? Boleh baca dalam buku ini. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa dapatkan buku terbaru saya, Layan Sike Membebel, terutamanya di kedai-kedai buku berhampiran ataupun melalui penerbit, ataupun tuan-tuan dan puan-puan boleh hubungi saya sendiri sebagai penulis. Dan insya Allah sudah pasti ada hadiah yang menarik menanti